meninggalkan ku. Cintaku, hatiku meninggalkan ku. Bagaikan terpisah jiwa dari jasadku, terpisah dari jasadku. Blood. The cuts are precise, yet the victim died of hypovolemic shock. Hey! Inspector Raj. Adam, long time I haven't seen you. What are you doing here? Benson Ong, 2009. Clearance letter? Urgent. Detective Man asked me to check. Check this. Puak Tinggang dah pupus for over 50 years. Jadi yang mati semua ni bukanlah Puak Tinggang. Kena tipu kot. Dia orang ingat, dia orang ni keturunan Tinggang. I've run out of ice. Do you have any? Kamu jangan paksa aku. Yang aku tahu, I'm next. Tahan aku. Aku yakin kau boleh cari sebab. Asalkan bukan di luar. Lagi selamat di sini. Was he a regular first time? Sayang, I'm a regular first time. Okay. Saya ada nampak dia. Datang ramai-ramai dengan kawan-kawan dia.